Bismillahirrahmanirrahim. Di hadapan kita ini adalah telaga Sayyidatuna Fatimah bintu Asad, ibu kepada Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu alaihi salam radhiyallahu anhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah pun dipelihara oleh Sayyidatuna Fatimah bintu Asad ini selama 6 tahun daripada Nabi kecil. Ini adalah telaga milik beliau, telaga Sayyidatuna Fatimah. Kan mal ihtafal fi Rasulullah sar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah meludah dalam ni. Jadi telaga ni masih ada air sampai sekarang. Ahlul Madinah yaqul lil haswa masyaallah yani yashfi min al haswa. Subhanallah, kalau siapa yang sakit perut ke apa ke, biasanya orang Madinah akan ambil air telaga ni. An-Nabi kan yibki wa yad'i li ummu Fatimah bintu Asad wa warithataha Fatimah bintu al-Husain. Okey, jadi akhirnya selepas Sayyidatuna Fatimah bintu Asad meninggal dunia dan dikebumikan di Al-Baqi', Sayyidatuna Fatimah bintu Al-Husain, cicit Nabi SAW, Sayyidina Husain di Kaherah kita, anak Sayyidatuna Husain telah pun mewarisi apa namanya perigi ni. Law dakhaltu ala YouTube baitu Fatimah bintu Al-Husain sayadhhar lak al-bayt. Kalau kita buka YouTube, kalau kita tulis rumah Sayyidatuna Fatimah bintu Al-Husain, akan zahirlah telaga ni dan juga rumah yang ada depan kita ni. Al-an sanara al-bayt wal masjid. Okey, sekarang kita akan tengok telaga dan juga masjid. Tambahan seingat saya di belakang ni ada restoran, restoran apa namanya, daging kambing sedap, saya pernah makan sekali, orang sini belanja. Okey, di kanan saya sekarang ni ada telaganya, ni telaga yang kita tengok tadi, telaga Sayyidatuna Fatimah bintu al-ma' mawjud, shuf al-talaja, yani min takriban 30 sana kan mawjud. Kalau kita tengok yang apa, bekas salajah, apa cakap Melayu salajah? Peti ais, peti ais ni masih ada lagi ya, bekas peti ais dia. Nak katanya air ni dulu memang ada semenjak zaman lah, semenjak 30 tahun yang lepas memang ada. Ini dia punya ni, dia punya kawasan telaga. Bina Uthmani, Allah yusiyum al-khair al-Uthmaniyah, Masya Allah daiman yani yahafzu ala al-athar. Kerajaan Turki Osman dia dulu, kalau ada apa namanya benda-benda berkaitan dengan sejarah Nabi ni, mereka akan akan bina dan jaga. Okey, ni semua kalau kita tengok yang batu-batu hitam ni, kebanyakannya memang adalah binaan kerajaan Turki Osmaniyah. Okey, subhanallah. Ini adalah masjid Sallat Fatimah bintul Asad wa bintul Husain. Ya Allah. Ini adalah masjid Sayyidatuna Fatimah bintu Asad. Dan Nabi SAW pernah solat di sini. Suatu Nabi dan juga para sahabat muhajirin dah berpindah ke sini. Ini rumah Sayyidatuna Fatimah dan Nabi pernah sembah sini. Sayyuran mamun wa yani insyaallah ta'tuna sana al-qadimah taruna wardan wa yasmin. Insyaallah, tengok keadaan ni sedihlah sikit kan. Tapi harapnya akan datang, insyaAllah kita akan tengok. Okey, ini pintu rumah, pintu rumah Sayyidatuna Fatimah bintu Asad. Radiyallahu Fatimah al-Husain. Ini Fatimah, rumah ni akhirnya diwarisi oleh Sayyidatuna Fatimah bintu Sinn al-Husain. Ayuh, hadha al-makan fihi raihatun Nabi al-Adil alaihi salatu wassalam. Di rumah inilah kita akan merasai baunya Nabi alaihi salatu wassalam. Saya terjemah je lah. Itulah kedai makannya. Ya, baunya. Ya, kat kedai itu kasihnya itu dah. Cuba tengok, betul tak? Saya pernah makan daging situ. Ya, betul lah. Siapa yang ada hajat di situ mata'am itu. طيب طبعا استغفر الله هذا اللبن الاصل بيوت الصحابه من لبن وهو عباره عن قش واحجار وطين هذه الاساس اللبن اوكي kalau kita tengok هذه احجار عثماني bawah ni itu batu yang disusun ni yang buat rumah ni batu susunan batu hitam ni itu adalah binaan zaman Turki Osmaniyah tapi kalau bagian atas itu menggunakan tanah liat menggunakan tanah liat. Lebin. Tanah liat yang telah dibuat dicampur dengan turab, air. Turab, kemudian diadun sehingga jadi macam apa, macam batu-batu inilah. Jadi batu bata tapi diperbuat daripada tanah liat
Dan beginilah rumahnya para sahabat Nabi SAW pada zaman Nabi dulu. Mereka menggunakan tanah, tanah liat campur air, kemudian diaduk-aduk-aduk, dikeringkan sehingga dapat ni. Di Mesir pun banyak, rumah kampung banyak macam ni. Ahlu baitin Nabi, Allahumma syafa'ahum fina. Ya Rabbi. Siti Fatima, hibba Rasulullah SAW. Alayhi salatu wassalam. Binta Rasulullah, binta ibna, yani jaddaha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fatima bintul Husain, jaddaha Sidna Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alayhi salatu wassalam. Wabardu Fatima bintu Asad, كانت زي ماما للرسول الله صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام وربت النبي ست الله سنوات الله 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 اللهم نقرأ لهم الفاتحة الفاتحة لأهل بيت النبي لأهل بيت سيدنا النبي الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والمال من الضالين آمين قولوا آمين اللهم في هذا المكان اللهم أعطينا وارضينا الذي وطأه النبي العدنان قولوا آمين اللهم ارزقنا العافية البسنا لباس التقوى والعافية اللهم أعطينا اللهم لباس التقوى والعافية الوالدين يا رب في هذا المكان الذي وطأه النبي العدنان وبركة ستي فاطمة فاطمة بنت الحسين رضي الله عنها وأرضاها بنت الكرار وفاطمة بنت أسد رضي الله أم سيدنا علي الله الله رضي الله عنهم آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم اللهم شفعهم فينا اللهم بارك في الوالدين اللهم أعطي كل واحد منا سؤله على نحو ما يرضيه عنا اللهم عطف قلب الشريف عطف قلوبهم الشريفة علينا اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما في كل وقت وحين الفاتحة لنا ولهم على نية القبول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين هذا المسجد الآن هذا المسجد بني الدينار صلى في رسول الله صلى الله عليه وسلم. Okay, depan kita ni masjid Banu Dinar, masjid Banu Dinar. Yang Rasulullah pernah sembahyang di masjid ni, masjid Banu Dinar. Ini juga binaan kerajaan Uthman. Kalau tengok masjid ni belakang ni tu terus Mata'am tu. Wa yusamma. Mana Mata'am sah? Hatta natazakkar yani. Ayuh, hadha sumiya manaratain kaunu يعني المنارة لجبل جبل ومنارة لجبل في جبل اسمه الأصفرين قريب إلى الصفار فمنارتين ويسمى مسجد بني الدينار نسبة لقبيلة بني الدينار مسجد دينار kemudian مسجد مسجد دينار patu dia ada dua منارة macam mana lah المنارة نسبة في جبل قريب في جبل قريب منارة dia ada منارة dua منارة satu منارة menghadap ke satu gunung Jabal Asfar satu lagi Jabal Asfar Jabal Asfar satu lagi Al Asfarin dua asfar lah dua gunung asfar Al Asfarin dua gunung kuning ismuhul manaratain masjidul manaratain jadi masjid ni dikenali dengan nama masjid al manaratain di dalam masjid ni Nabi SAW pernah Banu Dinar pernah solat di sini kanu ma Rasulullah fi waqi'a hadisa kanu ma Rasulullah وإذا رأوا جيفة الجيفة وهي الـ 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 الغنم الـ الـ الميتة, الميتة. أيوة فإيه فقال النبي صلى الله عليه وسلم من يأكل هذه الجيفة الكل نظر إلى رسول الله ماذا يقول حبيبنا صلى الله عليه وسلم والسلام. فقال هذه الدنيا التي إيه ترقدون عليها هذه الدنيا التي يعني ترقدون عليها فإنها جيفة قذرة أوكي di dalam masjid ni pernah berlaku satu peristiwa Nabi dengan Banu Dinar Banu Dinar iaitu satu hari Nabi jumpa hadisnya ada dalam Sahih Bukhari siap saya apa namanya ada seekor anak kambing mati yang telah pun mati kemudian Nabi kata siapa yang nak ambil manfaat daripada binatang ni yang telah mati ni lalu para sahabat kata siapa yang nak ambil yang Rasulullah dah manfaat dah mati lalu Nabi menyatakan sesungguhnya dunia lebih hina daripada kambing yang bangkai itu تأكلون يعني هذه الدنيا التي ترقدون عليها وصفها بالدنيا صلوا عليه إلو أملا كان memang di situ ada kambing tu cakap apa kambing tu dengan sini eloklah kita ingat yang tu teringat kisah kambing yang apa yang mati tu ya Allah di situ pun kami mati juga tapi halal dimakan okey تفضل انا اكلت مره في هذا المطعم جميل جميل وفيه لحم الغنم هذا الغنم يتعلق بهذا المسجد معناها لهذا البركات المطعم من بركات المسجد صح اذا بركات المطعم من بركات فاطمه بنت الله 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 الليله موعدنا الليله ان شاء الله جماله يا جماله
sidna nabi ya jamalu. Oh ya jamalu ya jamalu ya jamalu sidna nabi ya jamalu.